Oke, sama lagi yaitu kategori marketing strategi yang ke sekarang yang ke berapa? Yang ke-12 yaitu berkenaan dengan external marketing activities. Aktiviti masalah dalaman. Ada berapa sini? Ada sebanyak 22 cara untuk external marketing activity. Satu, canvassing di business area door to door. Dua, membuat panggilan rawat cool calling. Tiga, membuat public service announcement. Empat, menyediakan back end sale seperti buku, DVD khusus dan sebagainya. Lima, jalankan survey. Nombor lima, ambil pandangan pelanggan, feedback. Tujuh, nombor enam, ambil pandangan pelanggan. Tujuh, gunakan kru promotion. Lapan, gunakan tele pemasaran. Sembilan, maximize customer contact time, maksimalkan penggunaan masa dengan pelanggan. Sepuluh, lakukan sesuatu yang orang lain tidak lakukan atau tidak dapat lakukan. Nombor 11, fahami faktor impulse, GIFTS, iaitu G, greed factor, I, indifference, F, fear of lose, T, the Jones theory, S, sense of urgency. Nombor 12, gunakan kaedah pemasaran yang menyeronokkan. 13, menjual apabila anda mengeluarkan e-boss, iaitu termasuklah include offers, discount, vouchers, flyers, brochures, catalogs together with invoice. Contoh DG invoice. 14, use marketing on hold. 15, follow up with your customer. 16, pastikan senarai pelanggan kelas A anda sentiasa gembira. 17, penajaan. 18, cari pelanggan. 19, tawarkan peluang untuk menaikkan taraf servis atau taraf produk, upselling. 20, wujudkan kesedaran tentang jenama anda, brand awareness. Awareness. 21, berikan jaminan wang dikembalikan, money back guarantee. 22, kuasai wilayah anda online dan offline.